Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini saya akan kongsikan tip untuk Microsoft Word, iaitu macam mana kita nak jadikan muka surat satu ni, contoh kita buat dalam bentuk portrait. Kemudian untuk muka surat dua, kita jadikan dia dalam bentuk landscape. Okey, saya kecilkan sini. Okey, nah, surat satu dalam bentuk portrait, kemudian muka surat dua kita nak jadi dalam bentuk landscape. Jadi, jom kita tengok. Baiklah, langkah pertama kita akan buka Microsoft Word. Dan biasanya dia ada set dalam bentuk portrait lah. Okey, ini contoh dia muka surat 1. Okey, saya besarkan sikit. Okey. Dan biasanya kalau kita type-type turun bawah, dia akan jadi bentuk portrait juga. Jadi macam mana kita nak jadikan page kedua ni dalam bentuk landscape. Ok, saya undo balik. Ok, caranya kita pergi ke bahagian layout. Ok, kita pergi ke bahagian break ni, kita klik sini. Ok, kita ambil yang tulis next page. Ok, automatik dia akan keluar satu page baru. Jadi di next page ni kita boleh tukar dia punya orientation ni ya. Okay, kita nak jadi landscape, kita klik je landscape. Okey, automatik dia akan jadi landscape. Jadi kita boleh lah type ni muka surat 2. Okey, ni dalam bentuk landscape. Kalau kita lihat di sini, okey nampak muka surat 1 portrait, surat 2 landscape. Okey, begitu juga jika muka surat seterusnya kita nak jadikan semula sebagai portrait, kita pergi ke bahagian break sama seperti tadi. Kita klik next page. Ok, di sini kita tukar kembali kepada portrait. Ok, jadi dia akan jadi portrait lah, page yang ketiga. Jadi memudahkanlah kita buat kerja. Contoh sini kalau kita ada jadual yang panjang, guna yang sini kita ada jadual yang lebar, dia lebih kan untuk banyak maklumat. Jadi kita boleh tukarkan dia kalau bentuk landscape. Ok, sekian saja perkongsian saya untuk kali ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.